Then kita terjun botol. Kita ada that time in hand cash kita ada cuma 17,000. Nak masuk gilang bazar ni mahal lah. Bah. Banner tak ada, blender tak ada. Ah barang-barang untuk beli stok ah tak ada. Terima kasih Hussein kerana sudi bersama Sujimi. Sama-sama. Dalam diari Ayah Plus ni saya bila saya pergi ke mango bosku dan saya lihat macam mana uh, Hussein buat bisnes ya yang satu perkara saya tengok macam saya rasa memang patut you buat bisnes ni you go all the way tau yes. you go all the way uh, you nak belajar buat uh, Korean famous cheese uh, cheese steak you pergi Korea nak belajar itu pergi Thailand pergi Melaka. Jadi daripada mana datangnya tabiat ni? Adakah your family pun buat bisnes ke atau memang you sendiri? Tak ada. Pada uh, so uh, ini saya share sikit. Saya daripada kecil uh, family ayah saya saya dah tak jumpa lagi. Ayah saya oh. saya tak tahu uh, dah hilang kat mana. Maksudnya dah, dah daripada kecil memang dah ditinggalkan. Oh. Jadi after that mak saya a uh, tu kahwin dengan bapa baru saya ni, bapa okay, ayah ayah tiri saya lah. So sampai kakak saya semua nak kahwin, cari dia tak dapat lah sampai sekarang. Oh. Tak tahu masih hidup ke atau tak ada ke. Family saya ni macam just a normal, kan? Pagi makan, malam makan, okay. But uh, bila saya nak beli sesuatu barang tu, I find that ada kesusahan. Tak boleh beli on the spot. So that's how macam balik sekolah, saya cari kerja. Saya tengok, saya tengok drama, saya movie lah, macam drama apa. Eh, budak ni kerja dapat duit saya. Asal tak ayah pergi kerja eh. Jadi saya pergi kedai, saya balik sekolah, uh, 4, me for. saya balik sekolah, saya nak beli basikal tapi saya tak tak ada tak cukup duit. Mak saya mesti tak kasih. Pasal kita sih uh, family sederhana, jadi Okay, saya pergi uh, dekat Tangli Hall tu saya daripada uh, Tungling Hall saya tinggal kampung saya dekat oh, Tungling Hall okay. School tingkat. Jadi so, situ ada shop houses. Dah akhirnya saya pergi dekat Apik ni, uh, saya tanya dia, Uncle, saya ingat lagi, Uncle, I want to work, Ken. Uncle ni macam, you want to work lah? Ken, masa dia ambil saya. Dia ambil saya, saya buat apa? Pack biskut. Biskut, pasal dulu, jual, dia jual biskut yang $1, paket biskut color-color, biskut yang square. So, uh, saya kerja, Ah uh, balik sekolah sampai malam dia after that saya dapat eh good money macam 20 dollar pada saya macam besarlah masa saya masih pergi sekolah lagi bah. so hmm. saya simpan saya dapat beli bicycle so after that saya belajar saya tengok dia orang bikin business wow dia is a family business dia saya saya tengok baik ah bikin business dia maybe satu hari aku nak jual lah apa yang aku boleh jual aku jual dia lah So after that, slowly saya uh, try uh, kerja sampai uh, certain age saya kerja anal dekat Sydney Plaza. Uh, server, lepas tu masuk kitchen. Wow, good business. Western saya dah experience. Retail, lepas tu pergi Western. Lepas tu, okay, tak apa. Aku dah tahu masak ayam ni semua. Okay, tak apa. Next year, uh, kerja macam biasa lah. Okay, uh, saya rasa macam capital, the capital is not there. So, tak boleh meniaga lah. Okay? Masa, SP kan ada tapi capital tak ada. Tak boleh payah uh, pay da tanya daripada kakak saya ke, family saya. Saya adik-adik nombor tiga. Saya ada dua kakak. So, John dah, kahwin lah. After that, Okey, tak apa. Aku try hasil lagi lah. Insya Allah satu hari kalau aku duit cukup pun, walaupun cukup-cukup makan pun, aku mesti buka kedai. Sekali dia, after that, tak tercapai-capai juga cerita-cerita saya. Hmm. Uh, lepas tu saya pergi lah Dah besar sikit salah maksudnya, maksudnya apa tu? Salah Bilok saya maksudnya saya uh, bila sampai umur 18 saya <laughs> pergi gaduh pula salah sampur oh, oh, gang clash gitu gang clash uh, dekat Clark Key, Boat Key lepas tu oh. uh, cukup time saya tangkap macam biasa lah umur 18 I was given probation untuk saya punya kesalahan lah so Then, you masuk? masuk, you masuk untuk, uh, tak tak masuk dulu uh, uh, saya masuk for remanded je Then after that I got my probation report and RTC report so family family member saya supportive so after that I got uh, my probation bila probation tu tak masuk akal juga tak pakai saman juga bikin lagi sama benda juga then after that I was uh, probation uh, revoked then I was remanded again then after that after remanded uh, I got no probation at all and I was sentenced to 2 uh, years RTC 2 tahun RTC uh, Serve the center lah 2 tahun After 2 tahun dah habis tu Keluar tu Masih nak kena pakai tagging oh, Tagging kaki Yes, tagging je. for 1 year Then after that uh, Sampai Family saya Saya duduk dalam uh, Family Daripada Saya tinggal tangling Family saya keluar uh, Pindah Tinggal Bukit Batuk pun Saya tak tahu saya kat dalam Dan tiba -tiba saya keluar Saya dah come to new environment then after that uh, saya macam biasalah. bila saya keluar tu saya tak ada lesen tak ada apa so dulu untuk dulu lah saya cakap kalau aku dapat uh, saya dah tak fikir pasal bisnes lagi pasal saya dah terduduk pasal saya mindset totally dah lari lah then after that, I was zero then after that aku keluar ni aku nak ambil lesen motor sis dah 18 apa so with that uh, ada lesen motor tu maybe I can do normal kerja walaupun rider dia tak kisah dia kata alhamdulillah saya pas saya main lesen uh, TP sekali uh, 18 point cukup-cukup makan saya pas alhamdulillah first day hari tu juga saya nak keluarkan motor tak ada duit hmm dan bila saya bawa keluar prison tu kakak saya kasih saya handphone Sony Ericsson saya ingat lagi uh, yang walkman ke apa benda lah dah lama lah dah betul Uh, hari tu saya pas tak cukup duit nak down motor at least 500 dollar uh, for that time lah ada after that I got no money apa uh, saya dengan kawan saya cakap ya yeah, aku ada handphone aku nak jual info aku ni lah dah aku dah aku, aku pergi kedai api ni aku nak keluarkan motor lepas tu uh, saya pergi kedai api ni I got only 300 dollar api ni cakap can uh, you give me the 300 I approve for you the whatever loan insurance lah dah after that alhamdulillah saya dapat motor terus saya kerja dari pagi sampai malam saya kerja tak stop kerja McDonald McDonald dekat Bukit Batok tu central and alhamdulillah satu hari saya boleh uh, satu bulan lah saya can, I can hit about 2008 2009 oh, okay. Uh, tapi hari harilah kerja doket lain apa lain then alhamdulillah then from there I started jadi orang yang orang betul sikit lah jadi, <laughs> jadi orang sikit Bila jadi orang. masuk business. tu Okay, bisnes masuk bisnes eh. Masuk bisnes tempat a uh, Shot uh, saya kerja dekat pasar malam. Dah after that, kerja, uh. dah kerja kat pasar malam, jual burger, jual macam-macam benda lah daripada kedai sini pergi sini. Gelang bazar, hmm. saya dengan kawan-kawan saya, macam mana kita start first business eh. Hmm. Kita jual ikan Tapi tak ada lesen, kita jual kat Jucat tu, Wisma Gelang Serai, ada uh, t, uh Cross Junction, Ha, uh, uh, ini uh, Tanjung Katong eh? Tanjung Katong kita jual kat situ. NEA datang, kita lari. Macam itu je kita uh, main uh, gitu. Uh, Lepas tu, actually uh, good money tau. Pasal uh, one can of water, I can, I mean, kita talking about mineral water eh. Ah, uh, The cost price is only about, taruh lah $4. Dalam ada $24. Kita jual satu $1, oh, kita dah untung $20, dollar satu eh? botol. Eh, satu carton. Good money apa? Ya, pak. Hmm. So, after that, uh, dah jual air dan after that masih jual air lagi saya kan okay? sedar cakap saya bukan budak baik sangat lah kita bayar baju kat egot lah apa ke nebak ke gini so that saya keliling saya semua kan okay, macam sedar cakap macam orang, orang gangster so after that kita bikin benda semua cap merah punya tak pernah go proper channel oh. okay so after that Alhamdulillah bila saya uh, berumah tangga dengan isteri saya ni uh, we went to the proper channel saya masuk bazar gilang That was 2018 eh we go the first proper channel 2018 uh, tu pun saya bawa uh, dengan isteri saya belum ada anak lagi kita tu pun masih nak berniaga air dah kahwin ni tapi on proper channel kita dapat daripada Syah Ibrahim uh, Syah Ibrahim ambil kena kapet dan saya dengan Dolar lah kat Geylang, dolar ni case so, so call macam kita punya guide lah, benda baik dia ada, benda jahat pun dia ada. So this time dah kahwin saya go benda baik, kita buka uh, jual air dia betul-betul dekat yang Wisma Gilang Serai depan. That was uh, Alhamdulillah lah, uh, jual air pun eh, still make money. Then after that, uh, start macam mana kita jual F&B, uh, my wife see the improvement. My wife cakap, why not uh, next year kita ambil uh, any apa, food hygiene uh, punya courses, kita jual F&B. Because kita tengok F&B, the, the business lagi lebih baik lah daripada yang jual air dollar uh, $1, dollar ni. Dan kita ambil F&B, then kita terjun botol. Kita ada that time, uh, ada kat tangan, in hand cash, kita ada cuma $17,000. That was uh, 2019 punya Gilang Bazaar. Nak masuk Gilang Bazaar ni, Mahal lah eh? Kita main terjun botol Banner tak ada Blender tak ada Barang-barang uh, untuk beli stok uh, Tak ada Tak ada experience Okay Then after that Bini saya cakap That time kita dah pergi uh, ke, uh, Melaka dan after that uh, kita dah berbual kan okay, ada so macam budak-budak JB eh budak-budak JB dulu Mac Rider kat Singapura. Mm -hmm. So ada link lah. Saya pergi sana, member dia punya member, member dia punya member. Itu eh macam mana saya dapat uh, dia punya jurang punya resipi, uh, resipi. apa tu? Mango float. Mango float. Yes. Uh, memang tadi saya dah rasa memang sedap sangat. Semua okey. Oleh kerana tadi si cakap you daripada Tanglin eh. Yes. I'm from Tanglin Hall also. Oh. Saya dari sana, saya blok 30. You blok berapa? Saya blok 60. Oh, you atas lah. Yes, okay. pasal pindah 41. 41. Okay. Saya tahu kehidupan di Tanglin Hock ni macam mana lah. Saya 17 tahun saya kat sana. Uh, dia memang orang dulu kata uh, cap lau eh. Tanglin cap lau 10 tingkat. Cap lau 20 tingkat. 10 tingkat. 10 tingkat. Uh, dan sana dark black area lah. Yes. Yang kita nampak macam-macam. Yes. Betul. Bagaimana saya nak tanya actually tentang bisnes ni ni lebih banyak tapi sebelum tu saya nak tahu kehidupan you dekat Tangling Hall ni apa yang membuat you sebenarnya uh, kuat yang sebab macam gini kuat semangat saya tahu kehidupan di Tangling Hall ni berbeza orang yang tinggal kat Tangling Hall dia yang tahu keadaan kat sana kan tapi apa sebenarnya yang membuat anda nak berubah uh, nak buat tadi you cakap buat benda baiklah eh, buat nak jadi orang dan sebagainya yes. itu yang saya nak nak tahu okey Uh, macam mana eh? Pasal kat Tangling ni dulu, saya dah tengok macam-macam orang. Saya, uh, pasal sampai sekarang ni, okay, kita talking, kita masuk step pak bapak saya eh. Hmm. Pasal every time saya dengar kat mak saya, uh, bapak kau ni drug addict hmm. apa sebab tu sampai sekarang kau tak jumpa dia, tak tahu mana dia dah hilang ke, kebelak uh, gerbuk -gerbuk lah. So, uh, bila saya dapat gambaran dia macam, saya tak tahu lah kadang, -kadang uh, macam Ilham tu datang dekat kita. Kita dapat macam imagination. Saya dapat gambarkan macam eh one day nanti aku ada anak. Masa saya ni tak dapat jumpa bapa saya. Jadi saya tak nak this thing happen. Saya tak nak this thing happen dekat anak saya, dekat keturunan saya. Jadi macam hmm. because I already faced itu tempat macam eh mak aku jadi gini, Habis bapa aku tak ada, mak aku seorang jaga aku dia macam bapa aku tengah edit dia, dia hilang ah, tak tahu mana dia aku tak tak cari kita dia aku tak nak macam anak saya yang sekarang saya ada anak perempuan 6 tahun ni saya tak nak sama benda yang berlaku saya hilangkan diri tak tahu ke mana dia tercari-cari saya jadi itu yang buat yes uh, usin nak, menjadi orang lah. saya rasa itu satu alhamdulillah eh you saya tengok macam mana you sekarang eh you manage banyak sangat uh, bukan saja bisnes you tapi bantu bisnes orang lain bila you buat bisnes ni kan ceritakan sikit Uh, tentang uh, your best seller yang you dah uh, tunjukkan ayat tadi tapi ramai yang masih belum tahu dalam diary ai ni you ada tiga yang tadi saya tengok yes, uh, your bergamli uh, lagi satu your mango float and korean famous cheese stick yes. uh, ceritakan sikit perjalanan uh, usin dekat korea tu ini yang korea ada third, third one eh saya pergi eh. kan okay, maksud saya uh, first is uh, belaka Krabi is for a uh, Thai banana pancake then after that sec, uh, the third one is Korea lah okay. uh, so untuk macam mana saya pergi ke korea pasal uh, saya kat rumah saya saya ke belajar walaupun saya tak suka pergi sekolah belajar tulis saya tak suka tapi saya suka tengok sesuatu dan boleh do something better untuk saya life So saya suka tengok YouTube pergi Bangkok street food, Korea street food, Thailand street food. So after that bila saya tengok-tengok-tengok ah ini makanan semua Singapura dia, okay that's nothing special. So bila that time bila first ah uh, sekarang dah 2021. I think 2000 ni benda baru keluar I think 2 years ago. So hmm. after that I uh, I think one year one year plus jelah bila baru keluar ni tak ada orang pun tahu pasal ni. Benda ni start daripada Korea. Jadi saya tengok dia terlintas ke memang rezeki saya saya tertengok nampak video tu lah. Eh, jadi gulung-gulung apa ni? Macam benda macam meripit, hodok, dia balut, balut tepung macam ada orang cakap macam ala. ada satu nama saya lupa tak apa. Ah, eh macam meripit je tapi bila jom makan orang-orang Korea jangan tarik. Benda ni macam jom buat apa tau kat YouTube, jom buat ASMR kerak kerak ah itu benda betul -betul. Jadi, eh, interesting eh ya? dia macam okey saya sekarang ah uh, isteri saya okey ni benda macam best apa kata uh, satu hari bila ada rezeki ke ada duit lebih kita free kita pergi korea kita tak tengok kita tak jalan jalan kat dia uh, street food jalan kebanyakan street food dia jual benda ni so what so good thing about this thing kita cari halal korea pun ada masjid jadi ada yang halal side so kita pergi apa halal side punya Eh ada ada benda ni juga. Okay, kita berbual. Ada yang boleh berbual Melayu fasih uh, clear, very clear. Ha. Dia tak berbual a uh, dia jual satu kat Korea tak salah saya is about only saya rasa kat Singapore money sebab about 2 dollar plus tak sampai 250 lah. Hmm. Dan after that, okay saya tengok dia buat. Interesting. Masuk minyak. Interesting. Lepas dia, dia tabur dia punya gula, sauces, uh, dia punya mustard. Wow, good. So, saya test. Not bad. Ini bagus untuk siapa? Youngsters. Okey, saya cakap saya, saya apa kata? Uh, kita balik eh, dah, dah, datang tu kita balik dulu pasal kita belum ada permit uh, 30 hari hmm. apa, hmm. gedebak-gedebuk. So, kita uh, the next trip kita datang kita dah plan everything kita dah bual dengan orang dia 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 agree to give us a homestay apa kena buat kena buat dah oh. everything prepare so bila datang datang sana saya isteri saya pun ikut saya pergi uh, dekat street food je orang sama-sama kita act as orang bencana uh, okey tolong dia buat ni uh, dia macam saya jadi boy dia lah, senang cakap ambil telur ambil telur kasih. ambil ni ambil ni kasih. sambil tu belajar tengok dia dia buat oh. kita nampak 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 practical in hand dia tak payah pergi sekolah, tak payah apa. Okay, now this one, you put this one, you put this one, this kasi parking tepung, kasi naik. So, hari-hari buat sama benda. Uh, satu bulan setengah dah boleh dapat the right texture. First try, saya, dia kasi saya bancuh, apa semua. Eh, tak dapat. Salah. Itu. Buang. Itu. Ini. Tapi saya cakap, saya jadi malu lah. Dia tak nak ambil duit. Baik orang. Hmm. Dia tak nak ambil duit. Tak. Saya cakap tak apa. Apa yang buang, semua uh, aku bayar saya buat salah apa oh, jadi saya bayar. Baiknya. Ya yes, sebab tu dah belajar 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 one and a half month baru dapat the right texture macam tadi macam elastik gitu. Hmm. dia tak boleh berat, dia tak boleh ringan, dia mesti nak ada in the middle. Itu yang saya katakan tadi uh, you usin bila kita nak belajar sesuatu kan you pergi dia, dia punya source dia sumber dia. Tapi bagaimana you dapatkan dia agree nak ajar tu? Okay. Is, ini benda macam resipi kan? Okay, betul. tak semua orang nak ajar apa? Yes. Lepas tu macam mana uh, first ada mm -hmm. lah macam tadi saya sampaikan tadi ada yang satu dua kedai kita try eh kau pakai tepung apa gedebak gedebuk gini. Ada macam cakap macam Oh no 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 ada macam sombong lah ada pasal kita pergi kat kedai sebelah kita jalan kita test lagi oh ni pun not bad kita test makanan dia tak nak ajar. this we came to this satu uh, hamba Allah ni lah eh kan lelaki uh, umur dia pun dah lesek we talk about uh, dah nak masuk 70-an dia umur. Tapi biar ke, tapi macam kita tengok dia macam Eh baik macam kita beli Hari-hari kita datang Beli Kita belikan dia makan Kita jalan-jalan beli dia makan Lepas hmm. tu Haa uh, apa ni beli air kasih kita duduk duduk berbual kita cakaplah kita daripada Singapura uh, kan alhamdulillah memang rezeki kita kita terjumpa dia very humble very friendly dia kalau saya bilang kat sini pun tak ada orang akan percaya yang apa yang dia ajar saya dia tak nak ambil satu sen pun wow dia tak ada anak kat sana tak ada family oh, okay. uh, isteri dia dah lamalah meninggal so, dia, dia satu macam orang. yes dia satu orang je jadi dia wow. is earning a living kat sana kan senang cakap pagi jualan ni habis-habis tak habis kadang-kadang satu hari gaji dia hmm. tak sampai 20 dollar Pasal street food hmm. apa dia orang kat sana besar country this very big country lepas tu siapa nak pergi makan kat uh, street food gini tapi street food very happening tapi yeah. kadang-kadang gaji dia tak sampai 20 dolar. Habis macam hmm. dia punya pasal dia punya apa dia punya situation dah tua. So tu kita berbual sebab tu saya cakap sampai saya beli tolong dia kat kedai kerja dengan dia, dia ajar kita. Lepas tu uh, after alhamdulillah lah after one and a half month kita dapat ada uh, per resipi tapi kita a uh, sebenarnya cakap saya ni ada hati perutlah kita takkan kita dah, dah dapat itu belajar satu uh, a bulan setengah then after that uh, lagi sebulan takkan saya nak uh, kan apasal uh, saya cakap tadi saya dua bulan setengah pasal saya boleh tak sampai hati nak tinggalkan dia pasal kita kesian kita tak nak dia fikir hmm. yang kita ni serong macam so-and-so macam tak kenang budi jadi kita tinggal lagi untuk tolong kerja tolong, tolong. tolong bikin wah. bikinkan kedai dia kasih cantik apa kena buat kena bubuh tolong bikinkan payung dia jadi after hmm. that itu kita appreciate dia punya kita dia tak pasal dia tak nak ambil satu sen pun hmm. tu macam you balas budi dia yes saya rasa macam wah bila saya dengar ni macam sangat uh, teruja macam you belajar orang ni ijazahkan you warisan orang Korea dan Husin bawa ke Singapura dan saya rasa inilah yang menjadi tarikan sebenar uh, makanan yeah. ini. Eh, jadi orang ni macam mana? You ada keep in touch? Tak? Ada. Masih masih, dia masih, masih, ada masih. Ada masih. Ada Alhamdulillah. Okay, Alhamdulillah eh. Tapi sekarang macam mana bisnes uh, Husin sekarang dalam keadaan yang macam ni? Okey, uh, sekarang situation pasal pandemik ni uh, untuk saya, saya kan so far macam let's say eh, first saya bikin kedai mango je kat sini. Kedai mango tu ada pancake, ada western. First dulu kedai saya satu je kat sini. Lain semua saya sewakan orang. Then after that, I after fasting man, uh, saya pun tak boleh salahkan juga orang juga pasal due to pandemic. Saya pun tak boleh paksa juga orang untuk bayar sewa pasal saya take the whole place dekat sini. And die die saya mesti nak kena bayar at least one month at least talk we talking about 30k a month. Oh wow. Okay, the whole place. Then after that, uh, ada vendor tak ada vendor, sewa tetap jalan. And this how much is not a private, uh, it's not under government, is private. Hmm. So after that, uh, sebab tu dia orang tak ada so called macam subsidize terlalu banyak lah. They only can give us certain subsidize je. Then after that, one by one after fasting month, one by one left us over ya. But hmm. saya, ah uh, bukan cakap sombonglah pasal saya start pun dekat sini SC daripada satu dua kedai je paling lama dekat sini isabah adije dia kita punya oh, okay. dia kita saya dia tadi okay. dia kita punya pioneer lah dia okay. after him baru saya masuk so after that uh, bila lepas saya cakap bila saya start satu dua kedai je dekat sini so uh, saya percaya pada diri saya Uh, dengan saya punya supporter, saya punya followers yang orang-orang ada ni, diorang akan support saya. Dia, uh, pasal selama ni, apa yang saya kasih diorang, diorang uh, support saya terlalu banyak lah. Hmm. So, after that, walaupun saya buka kedai kat sini, saya jual apa benda je bang. Diorang, Alhamdulillah bukan, uh, memang mungkin itu rezeki Allah, tapi uh, saya jual apa benda, saya jual T1 ni, $20 pun, apa percaya yeah, tak orang girl. akan beli. Wow. Jadi, saya jual apa benda kat kedai saya, semua habis. Hmm. Jadi uh, sebab tu saya tak risau apa uh, saya tak risalah saya tak boleh paksa vendor-vendor yang lain untuk stay apa pasal jurang ada dia punya tanggungjawab sendiri. Hmm. Jadi insyaallah bila masa menentukan lagi insyaallah uh, bila situasi uh, akan jadi baik mungkin orang lain I, I have the apa confident untuk ambil kedai. Hmm. Jadi, itu saya tak risau. Sebab tu after satu kedai saya nak make it Uh, this place more happening. I have the kebab stall. Ada saya ada burger hmm. ramli, saya ada goreng goreng. panas. ini benda si saya tak perlu bikin pun bang, saya, setakat ada satu kedai itu dah okey. Hmm. Cuma saya nak ada pasal. Uh, kalau pasal malamnya ya, konsep, kalau tak ada burger ramli, tak ada kebab, tak ada takoyaki, tak interesting bang. Jadi hmm. kita nak itu variety ada complete set of pasal yeah. malam. So tak kisahlah walaupun tiap-tiap pagi saya sebelum keluar rumah Saya nak kena cucuk fishball, goreng mi goreng Tak kisah bang, asalkan makanan eh, datang kedai saya orang tengok ada makanan Tiap-tiap hmm. pagi, saya pukul 7 pagi dah bangun Tumis lada tu, potong uh, fish cake Setakat nak goreng mi goreng, kasih mereka makan lunch time kat sini oh. Tadi awak cakap pasal your follower eh um, Kita pun tahu you online buat auction memang ramai orang tengok eh Malah your first page Uh, ada 100,000 followers yes. eh. Kemudian you buka yang baru pasal yang lama tadi ceritakan kena hack kena Hack, lah. kan? Jadi yang second one sekarang you ada 54,000 eh. Uh, tak ramai yang mungkin gunakan uh, social media sebaik macam mana you gunakan. Kerana you gunakan you engage orang tengok, ribu orang tengok kemudian you gunakan social media tu connect dan you balikkan kepada your business. Yes. So boleh ceritakan your strategi ataupun pendekatan you dengan benda social media ni. Okey. Ah uh, saya tak dulu tak tahu apa itu IG. Saya tahu Facebook, tengok masuklah upload makan, upload makan. Lepas tu pergi ni ambil gambar, Lepas tu upload. Just a normal what. Then after, sama juga saya tak marketing wise walaupun saya dah dalam segi bisnes jual bingo tapi saya tak ada langsung marketing. Saya tak tahu apa tu marketing pun pada saya nak kena panggil one of my friend a food blogger datang bikinkan saya advertisement a uh, panggil Jenny datang buat video dia masa saya tak tahu apa dan pada saya saya tengah kat Ulen Pasar Malam Bang we was forced to close 10 day early last year due to covid 19 lockdown and i was earning damn good that time because saya dekat Ulen Pasar Malam and saya ada famous coriander stick 1 day I can do about 2,000 to 3,000 tutup Masih mata Allah. bang Allah. Tapi kita kena tutup And I was jobless Tak ada saya fikir pasal malam ni full time hmm. Jadi eh tak ada pasal malam lockdown Mampus, nak makan apa <laughs> Nak pergi bikin apa Takkan aku <laughs> nak pergi diet tu Korang hantar pasal lengit si Cannot make it Then after that Okay hmm. tak apa Saya scroll down Facebook Wow auction ni tengah hot ni. Dulu sebenarnya saya tengok auction tapi saya tak interested pun. Apa lah jadi jual barang. Kadang-kadang beli member macam beli lah jadi beli drone lah beli apa. Tapi macam eh okey tak apa. Tengah tengok orang punya auction belajar. Abang tahu saya buat apa? Ha. Saya gila bang kalau saya Ah saya tak tahu pasal lagging apa benda semua saya tak tahu tau. Jadi saya panggil lah technician. Ah uh, technician check kat Kek Hose. Eh? Why I see my life over here? Why come out that side after few second? Can you do, something for, about my internet? Kecoh bang, bayar dia duit. 180. Masih lagi-lagi. Saya ingat masa bikin live ni. memang lagi Yes. Ke? Saya berbual. Direct dia dapat. Saya cakap satu. Dia akan dapat satu. Tak ada bang. Dia akan lagi berapa second. Saya tak tahu. Itu yang kecoh dia. Jadi okay, tak apa tukar broadband to the better one dia pun okey lah dia tak con saya lah bang senang cakap dia pun bilang saya kau tukar broadband laju sikit speed kau dah okey kau just <laughs> buat live kecoh memang lagging lah 37 saat sebenarnya yes saya ingat keluar on the spot okey lepas tu dah set up lah dah <laughs> set internet dah soft lah okay, dah tahu pasal lagging kan okey okay. okay, start beli rack panggil orang pasang kena debak ke lepas tu uh, call adik saya adik hmm. saya okey Hari ni aku nak beli pallet kau pagi orang tu hantar aku pallet. I was expecting barang pallet kan macam beli kat shopping center dapat masa kotak straight straight. Hmm. Ah tak pernah buka, tak pernah pakai. Saya tak tahu apa itu pallet. Jadi pallet ni ah oh, saya terjun ya. Terjun eh, bang. betul bang. Aa, berapa pallet tu? Oh kau kena bayar dia sekarang juga transfer 1008 bayar sah. Buka pallet kat mana? Saya uh, tinggal kat HDB kan. Buka pallet kat bawah blok. Sampai oh. saya tak tahu nak nangis ke nak ketawa bang. Saya tengok pelet tu dengan selirat dengan kotak dia selirat. Buka vom. Abang tu di UK pelet dengan Amazon pelet datang dari mana? Hmm. Return item. Abang macam ni like, abang tukar luar tinggal luar negeri. Dia pergi hmm. luar rumah abang, abang tak ada rumah. Abang uh, okey, barang cancel, return. Campak dalam pelet. Dia uh, kawan abang ni order ah uh, ye yeah, dia dah pakai dah masuk telinga ni dah masuk telinga dah oh, wah aku tak suka yebat yeah, ni dia orang ada polisi ah 7 hari kau boleh tukar return balik ini barang campak dalam pallet oh barang dah pakai barang return barang oh, rusak. mana boleh jual murah yes yeah, sebab tu dia orang jual in bundle jadi satu bila pandemik hmm, that time 1 okay. kilo uh, bila saya as a customer saya beli daripada orang is only about 6 dollar You talking about six dollar per kg then satu pallet is about three hundred eighty, three hundred forty, depend on what pallet. Then after that, okay, uh, taruhlah thousand eight. Then roughly, Alhamdulillah, bila first pallet, walaupun saya dapat sampah dalam pallet saya, saya cakap kita budak auction, kalau barang meripik, kita akan panggil sampah lah bang. Pasal memang sampah lah kat dalam ni. Wire-wire, wire-wire apa yang terbuka semua kat dalam bang. Dia bukan totally brand new item. Tapi masih boleh jual? Mas ada certain baru, certain boleh jual, certain uh, return item customer tak suka. Sebab tu kita kena choose. Dia ada dia punya banyak kategori oh. lah. Oh, kira tak you ada benda you boleh dapat benda baik jugaklah. Yes. Yeah. Kadang-kadang kita boleh dapat the best best thing kita boleh dapat example Nintendo Switch. Nintendo Switch oh, that time wow. last year cost about maybe a few hundred dollar kita talking about bawah keluar 800 900 dah boleh dapat tu bagus pandangan pilot. Hmm. Kadang-kadang dapat uh, Dyson Supersonic uh, hair dryer. Market disebut 580 Kita dapat dalam pallet tu. Oh, oh, kira you tak tahu eh? Ya, yeah, kira tak tahu surprise, apa benda surprise but. item. Lah. Uh, ah, surprise kan? Macam mystery. Kira bukan but... orang penonton je surprise. You pun surprise. Ya, yeah, kita sampai Kita dapat pallet kita, kita gairah. Dulu lah. Lepas tu pelan-pelan. Okay. Eh, okay, okay. First pallet saya, saya bilang abang, uh, saya punya untung. Uh, saya punya, uh, keluar uh, first pallet yang saya jual ya yeah, tak jual naik bawa naik barang bah. banyak banyak tahu kotak hmm. 4-5 lima kotak enam kotak belum bulky item lagi belum sampai apa tau uh, apa ni Singapura mana kita pakai heater bang. Jangan orang tahu heater kat dalam heater je dah dah makan 28 kilo kat dalam. Jadi kita dah rugi 20, 28 kilo. Oh. So okay. after that kita okay, tak isah. Lepas tu saya uh, bawa naik barang, jual, susun, nak naik, nak susun, nak susun, nak QC, nak cek barang ni retail berapa, ini retail, airports pun ada. Semua hmm. adalah Apple punya barang ada. So kita nak, kena cek. Okay, cek ni boleh boleh pakai, kita taruh stack. Lepas tu buka live. Uh, kau tujuh, lapan orang je tengok baru start ni. <laughs> Takut barang. Okay, try jual. Adik saya uh, adik saya ada ajar saya sikit. Kau nak tok barang, kau kena kira kau beli barang berapa? $6. Lepas tu kau nak jual, kau mesti kena buka sik dollar Jadi at least kau cover balik. Saya pun hmm. start. Lepas tu slowly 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 saya me ilham semua dah kat depan mata saya. Oh, ini semua orang tengah tengok aku ni. Ken aku macam mana aku nak kasi orang aku penuh. Itu je saya main mindset. Hmm. Aku attract je orang. Tak ada orang bikin start bit 0 dollar Apa imagine saya taruh, saya boleh taruh. Kalau betul saya masih ada video dia lagi. Uh, saya boleh taruh iPhone dekat iPhone 11 apa boleh tanya siapa-siapa kawan-kawan abang kau kawan kena benggo bosku dia gila saya boleh taruh satu iPhone dekat atas meja saya saya boleh jual orang start bid 0$. Hmm. Tak ada orang bid let's say example orang tu bid ah uh, 58$ iPhone 11 tu dia punya. Oh, itu itu yang saya boleh jadi orang ikut saya pengikut saya jadi makin banyak makin banyak. Dari situ hmm. saya start. Okay. Dari saya dah tahu oh Yo yo suka macam gini punya so called macam like konten so after that apa kata aku rugi sikit tapi kebelakangan hari ni all orang-orang ni ada dengan aku. Ya, you dapatkan follower dulu. Yes. walaupun benda tu rugi. Ya, yes, so-called macam like, investment ada pergi betul, tapi betul. belakang hari saya akan bikin lagi besar lagi. Hmm. Itu it's a good idea tau. Yes. Though. Kira macam you invest okelah okay, kita rugi tapi sebenarnya tak rugi you dapat follower yang susah nak dapat sebenarnya. Yes, betul. Sebenarnya susah nak dapat. Ha, jadi saya bikin tu. Orang setakat like and share barang say orang like saya video like and share dulu bang. Saya petik gini je Kau lebih baik, baik kasi aku 400 Bukan challenge gangster lah kau cakap. Kau lebih baik kau like and share saya cakap baik-baik lah kau. Kau like and share kasi aku 400 viewer. Sekarang handphone saya kat belakang banyak bang Ah, full flip oh. apa benda. Kau orang kasi aku 400 viewer like and share. Aku kasih kau satu handphone. Kau choose yang handphone apa kat belakang. Oh. Aku kasih. Lepas tu the highest yang like and share saya, saya kasih juga untuk like saya punya page. suka so, macam marketing. 3888 dollar. Satu pemenang pernah dapat. Wow. Untuk like and share dan follow saya page. Hmm. Apa yang saya dapat macam daripada Usin ni, actually you berani ya. Lah. You berani nak buat sesuatu yang orang tak pernah buat. Adakah itu memang cara you sampai sekarang? Yes. Ya, Dalam apa hal aja ya, you. Ya buat. betul pasal tadi saya berbual dengan abang makanan. Orang hmm. ni dah jual makan. Pasal saya cakap abang, saya asy tak payah abang bergeram diri ni pasal saya ini mesti nak kena ada. Pasal saya suka something different makanan lain daripada lain. Apa yang tak ada dekat kita punya Singapura ni. Eh. Jadi apa yang Melayu kita youngsters kita akan suka makan. Apa yang boleh macam kita talking about cheese stick eh. Hmm. makan, jangan mesti upload. Satu kawan macam abang makan abang upload. Abang ada satu 1200 let's say example we talking. Ah yeah. uh, one normal person ada friend about 1000 tu. Jangan upload mm hmm. main live. Let's say ada talk we talking about 500 orang tengok. Ya yeah, Tak ke kita dapat free marketing daripada situ? Betul betul. Ah so itu slowly, cara dia. slowly, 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 slowly mm -hmm. jangan datang kat situ. Wei, dia ni makan ni kat mana? Dia mesti PM kawan dia. Aku makan kat Grandstand, aku makan kat Ulin pasal malam. Saya tak hmm. berapa food pun, pun. Saya interested nak dengar uh, cara you besarkan your anak sekarang. Saya so, ni diari ayah. tadi uh, Hussein dah cakap tentang your father. Eh? And I think it's not easy lah. Not easy eh. How do you feel bila you tak ada seorang ayah kat sebelah nak tanya apa-apa, nak minta guidance eh. Dan apa yang you buat sekarang bila you membesarkan anak Uh, yang umur 6 tahun. Okey, saya tak ada uh, sebab tu saya a uh, sedang cakap a uh, independent a uh, pasal saya memang di bukan ditorture tapi memang saya punya life daripada kecil saya cuma ada mak saya aja tapi mak saya boleh kasih saya certain limit dia tidak another half. Hmm. Saya tak ada bapa saya, so I have to depend all by myself. Macam saya cakap, macam saya pergi mana mana eh. Saya apa tu nasi makan nasi dengan garam pun saya dah pernah makan. Bapa saya, uh, mak saya tak ada duit, jadi kita makan nasi dengan garam. Ok lah, okay, makan. Asalkan yeah. ada ada makan apa nasi dengan kicap pun saya dah pernah makan. Jadi nasi garam, nasi kicap ni semua saya dah makan. Tapi saya rasa, saya tak nak this thing happen to anak saya macam hmm. saya kau boleh nak saya dah lalui jadi bila saya ada rezeki lebih bila saya besar dah kahwin saya nak anak saya have to have a better life macam walaupun saya nak kan, macam tak boleh kasi dia kesenangan tapi ada that certain limit apa, dia tak sepatutnya ada benda-benda macam -benda lah. macam mungkin memang dulu apa yang saya lalui itu rezeki mak saya sampai situ je tapi mungkin sekarang ni dunia dah 2021 dunia dah semakin hebat bang Macam sekarang dah ada handphone dah ada apa budak-budak pun dah pakai handphone jadi we have to study bikin anak-anak kita punya mindset masuk to that set, uh, zaman sekarang dia tak boleh terlalu hmm. lama sangat nanti akan jadi backdated hmm. senang cakap so macam diri saya saya aa, boleh apa-apa mana-mana pun saya boleh survive saya boleh jadi independent tak kisahlah dalam segi apa pun sebab tu bila saya buat sesuatu saya rasa boleh mendatangkan faedah boleh mendatangkan hasil eh saya akan usaha fight saya akan tahu mungkin hari ini bukan rezeki macam hari ini saya jual barang ini je aa, limit dia boleh dapat sale mungkin dia ditentukan ditetapkan untuk hari ini je. Mungkin insya-Allah hari-hari besok-besok ada lagi uh, rezeki lebih luas lagi. Okey, jadi kalau macam you tak boleh belajar daripada your father eh, kemahiran uh, nak jaga anak sebagai bapa ni, daripada mana you belajar? Uh, daripada siapa you tanya untuk dapatkan contoh-contoh oh, untuk besarkan dia punya anak? Dia ni, saya uh, actually tak belajar daripada saya siapa. So, uh, bila sebelum saya ada anak dulu, uh, saya uh, dah kan macam nampak uh, this uh, world eh actually saya bukan cakap pandang hina pada siapa siapa saya dah pandang, saya dah nampak oh budak ni susah uh, anak dia kecil lagi bapak dia tak ada kat prison dan after that uh, Jenny family gini Wah, saya dah dapat gambaran pasal saya bukan terus uh, hidup dalam oh aku saya tak nampak orang-orang gini. Saya saya dah nampak depan mata saya sendiri. I don't want my daughter, my son to be like this, like this, like this. I want to do something better. So, itu ilmu, itu pengalaman kan datang uh, daripada secara fizikal saya fikirkan. Saya dapat itu ilham macam mana saya jaga anak saya sekarang macam semua bapak nak jaga anak dia the best that they could lah macam lagi-lagi sekarang kalau kita scroll Facebook nanti kita nampak berarti anak bapak dia bila anak dia bapak dia kerja ofis lepas tu cukup time dia salin baju tak sedekah kat macam tu start macam saya tengok banyak benda sekarang social media macam-macam benda jadi hari ke hari bagi hari sekarang Alhamdulillah anak saya dah 6 tahun dia pun Masuk K2, lepas tu di XA dah pergi Pembi 1 But actually, I pampered her a lot lah macam <laughs> Because macam saya, tak tahu lah because last time maybe I struggle too many Jadi sekarang ni Alhamdulillah bila saya ada rezeki lebih ni Saya pampered dia terlalu banyak, dia cakap apa pun Bukan saya cakap apa, pun. sekarang abang tengok budak kecil She using uh, macam, dia cakap sekarang dia pakai pada pakai iPhone 11 bang Dah cukup canggih betul Dia cakap sama saya, dia nak iPhone 12 mini oh. untuk birthday dia So oh, dah tahu. saya pakai iPhone 12 dia untuk bikin live Saya kasih dia iPhone 12 mini tu untuk dia <laughs> uh, So actually saya pampered dia Lepas tu pasal saya tak tahu last time Very difficult life So hmm. now hmm. Alhamdulillah bila saya ada rezeki ni Saya akan jaga dia Saya akan Ah, uh, Selagi mana saya mampu hmm. lah bang Saya akan bikin yang terbaik lah Semua ayah hmm. akan bikin gitu juga Um, saya rasa macam your life ni eh, macam very colourful you pengalaman you dah banyak sangat daripada you dulu gaduh game geng clash you pernah masuk kemudian you berdikari cari jalan sendiri nak buka bisnes then you have a family keluar negeri saya rasa your perjalanan ni you, sebenarnya ada makna dia macam ada satu yang kita boleh belajar eh apa satu perkara kalau benda yang you rasa macam kalau orang muda melihat diri you kan, diri anda ni apa satu perkara yang you rasa you nak beritahu dia orang kalau dia orang sama situasi dengan you okey apa yang sebenarnya boleh mereka lakukan sama situasi eh macam kita ni semua kan okay, macam saya cakap kita a uh, mungkinlah sama situasi macam saya saya cakap a uh, not uh, tak datang daripada keluarga yang senang tapi hmm. <laughs> macam esek like, nak buat sesuatu macam let's say impian diorang, jangan mungkin Macam saya of course lah, saya impian saya bukan jadi polis lah oh, okay. oh you memang nak jadi polis? <laughs> eh? Tak, saya betul-betul impian saya nak jadi firefighter bang oh. Tapi Amish dah ambil saya, saya sudah main MC bang, sudah kecoh <laughs> oh, ha, okay, Jadi okay. bukan datang daripada keluarga yang senang macam saya ni Mungkin nak <laughs> buat sesuatu ada jalan dia macam let's like, say kita nak buka, walaupun benda tu memalukan kita eh, macam let's like, say kita nak buat sesuatu berniaga walaupun kita kena pergi uh, nak berdepan nak pergi berdepan dengan orang tapi ada memalukan tapi pada saya tak kisahlah asalkan benda tu ah uh, benefit you uh, untuk terbaik untuk bikin better for your life Mungkin just proceed jangan give up jangan sekali give up dalam life Ah uh, nak buat sesuatu okey benda ni kau macam gamble kau macam try kau plan plan A kau dah buka kedai kau dah beli dah, dah beli barang-barang kau give up lepas tu kau dah lose hmm. berapa ribu let's say talking about 20000 dah tidak kau try plan B kau buat kau kerja back line, beli van beli tu beli ni lepas tu kedap rebut tak boleh bikin kau give up lepas tu last kau jobless So you already hmm. waste a lot of time. Duit dah rugi masa dah, masa tak boleh putar balik masa akan sentiasa ke depan jadi kau dah waste a lot of time kat situ so why not you just concentrate bikin sesuatu tu dengan fokus cari ilham lagi dalam satu tea ni saya satu dengar belajar daripada budak Cina apasal McDonald's tu boleh jadi kaya apasal semua uh, orang makan french fries apasal okey kita talking about satu kentang Daripada satu kentang ni boleh bikin kita jadi billionaire. Hmm so kita beranakkan kentang tu, kentang ni boleh pergi uh, jadi french fries. Kentang ni boleh jadi whipped potato. Kentang ni ah. boleh jadi potato chip. Jadi boleh dia boleh beranak. Jadi daripada benda kita belajar, daripada satu ti ni kita boleh beranakkan dia jadi apa? Ha, mungkin hari ini dia jadi teh tapi besok lusa abang datang saya abang datang jumpa saya teh ni dah jadi lain. Tapi dia teh juga tapi dia lain macam kentang. Hmm. Ha, dia sampai budak sendiri saya dapat ilmu ni daripada budak Cina. Daripada kentang tu kita boleh jadi billionaire. Jadi hmm. perjalanan saya ni kebanyakan orang saya cakap saya suka ikut budak Cina punya step. Tapi salah. Saya bik, bik, buat ambil yang baik buang yang je, buruk. Jadi hmm budak Cina ni kasih saya one good example one good ah uh, kan logik dia benda kentang tu boleh jadi bia eh orang cakap tak logik tapi kau figurekan sendiri betul tak uh, macam saya explain ni macam-macam benda dia boleh pecah hmm. semua orang perlukan kentang betul itu memang kawan lama lah yang kau, beritahu satu itu. uncle dia yang saya kerja dekat kedai dia yang oh. uh, kedai runcit tu lah saya potong kelapa sampai ke potong tangan saya ah uh, dari situ saya belajar Oh dia yang ajar yes. yang guide you. Yes. Oh, okey okey okey. Apa kerja lain yang you dah pernah buat ni? Saya tengok Kedai, buat macam-macam. Kedai runcit saya dah ya. buat kat pasir panjang, angkat sayur pun saya dah fikir bahawa angkat sayur 6 pagi, 7 pagi. Okey. Saya tak pernah ada peluang untuk tanya orang yang dah pernah main baju eh. Saya tak tahu apa maksudnya main baju. Okey, terus terang boleh cakap main baju ni memang kat luar ni kita boleh sarung baju. Macam sarung baju bukan pakai baju gini lah sarung baju. Okey. Macam ni sik a kita talking about this group. Kita tak mau mention group lah. Okay. Kita just mention about A B C lah kat dia kat, kat okay. baju ni ada. Dia ada A B C. Ada you go for A B or C tapi tak ada paksaan. Ah uh, ini pasal senang cakap kita punya uh, zaman kita punya influence macam influence influence orang Oh Jenny Besok lusa aku ada hal Okey aku call dia Semua turun Style mau ada Datang pukul ramai-ramai kan Macam Oh kan macam Feel macam somebody Jadi macam Ah, atau jadi dah okey itu namanya yang seorang bajulah saya hari ni saya okey buat aku nak hari ni aku nak join ke aku nak ikut ah, kau payung aku lagi macam mesti jangan payung gerabak gerebuk lepas tu besok lusa apa-apa hal kan kau ada masalah kau call aku lah. Macam apa yang kita tengok kat Facebook tu kadang-kadang ada yang betul ada rekaan je. Tapi betul-betul main baju ni kita influence influence sendiri. Kau nak masuk mana? Kau percampuran pencampuran mana? Let's say kau kau punya pencampuran mau to C, kau akan ikut C. Jadi macam gitu. Then after that tu situlah akan spread pergi bikin all the illegal thing. Memang betul, memang tak disalahkan, tak dinafikan. Main baju semua kita bikin cap merah punya benda. Cap merah kan? Okay. Senang cakap kita punya perbualan cap Ilegal merah. Lah. kita lah. bikin jual DVD, polis datang, tenang meja, lari. Kita ambil dada, kita jual dada. Hmm. Sampai uh, kita bikin apa-apa benda lah yang semua cap merah. That hmm. is how uh, can bad company work lah. Tapi kalau macam saya melihat gini macam okay, mungkin budak-budak yang muda tengok rasa ini menarik juga eh, nak sarung baju eh. Tapi senang ke nak masuk ataupun apa yang perlu kita, orang tu oh, tahu? Tak ada, tak ada. Dia tak ada. Dia senang cakap uh, dia recruitment. Macam saya ada oh. dua tiga, eh, sorry, dia ada uh, dua tiga orang eh. Ya macam ikut kita lah jom. Uh, ikut kita biasa ya sini. Okay, kita apa-apa hmm. kita boleh ni aku ada bisnes boleh bikin tu jual asap. Asap kita jual rokok lah. Hmm. Uh, ya, jual asap jom lah. Saya ajak dia. Then after that dia okey oki okay ah joya lah. yang senang influencer biasa nak rasa waktu oh. buat buat hmm. Dan itu then after that ah uh, so macam gitulah okay. dia tapi uh, kalau budak-budak sekarang yang nak sarung baju ni you dah tahu you dah merasai you dah mengalami eh? apa yang you akan cakap dengan dua orang yang nak cuba-cuba benda macam ni okey jenis ni ah macam mana nak cakap campur boleh campur actually Uh, kita kalau tak cari masalah, masalah tak akan datang. Actually, kita ni suka cari masalah. Dulu pergi lepak kat HIV, kat Orchard tu, cari masalah, stay orang pergi, stay orang balik, lepas tu gaduh. Hmm. Uh, jadi actually, baju ni actually pada saya, uh, after saya dah berumah tangga, dah ada anak, saya fikirkan macam, baju ni actually kau main baju kau ada certain limit kau tak boleh cap kau daripada group A kau tak boleh pergi group B pencampuran dia agak ter, ada limit jadi kalau why not you just be a normal person you just be humble you just be friendly to everybody masalah tak akan datang jadi uh, kau pergi mana-mana orang akan cakap hai dengan kau macam sekarang apa yang saya bikin ni saya tak pandang kau siapa kau datang dari pande kau ada tu walaupun dulu saya pernah pukul orang ni orang ni datang kedai saya orang ni pernah pukul saya saya uh, eh, saya iya, nampak iya. dia tetap salam assalamualaikum kita tetap befriend uh, jadi tu dulu semua kan okay, youngsters wastage jadi mm. pada saya baju ni tak perlulah di sini kan lebih baik just the most important be humble be friendly kau akan dapat kawan yang baik-baik dikeliling kau mm. Tapi sekarang majoriti alhamdulillah lah, banyak yang orang, macam saya kita ada tattoo ni banyak dah relax lah, dah berumah tangga. bukan cakap kita ni lagi jahat lah tapi kadang-kadang ada orang macam yang kita di muka sampai muka-muka semua. Kadang-kadang saya lagi kan okay, macam tengok orang dia bukan cakap apa tahu orang punya knowledge kan saya tengok orang punya family concern is really there. Pasal hmm. jorang dah go dia orang punya hard life softly bila join the family they started to appreciate the big family they started to think for their daughter they don't want to lose them something like that apa yang selalu orang salah tangkap oh ada tato ha ada tato je gangster jadi jahat jangan tengok jangan sebelah je jom kita jalan sini ada tato je gini padahal kalau siapa yang sekarang ni oh kalau mungkin hari ni saya bawa jumpa abang first time orang yang saya punya followers ni tahu orang saya macam mana. Saya uh, tak kisahlah a uh, uh, walaupun sekarang sebenarnya cakap kawan biar saya uh, tak makan saya lesik say saya ada 2 dolar eh. Saya tak kisah saya tak ada 2 dolar, kawan saya perlukan 2 dolar, saya sanggup kasih dia 2 dolar. Walaupun saya bukan baik dengan orang tapi mungkin itu 2 dolar akan perlukan dia lebih daripada saya. Okey, sekarang saya nak Husin sarungkan balik baju <laughs> bisnes. Kita dah cakap pasal ni. Pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih. Eh. Saya banyak belajar daripada Husin dan bila kita filem tadi uh, kedai you, uh, saya rasa macam uh, ramai yang perlu uh, tahu ilmu yang you ada ni. Eh. Ilmu saya rasa your street smart ni, you banyak belajar daripada pengalaman dan mana-mana eh you tak ada belajar Tanda pakai edit. buku kan yes. tapi is amazing punya knowledge tau you tahu nak jalankan your business and you tahu nak jalankan your marketing if orang yang nak buat business yang nak buat uh, nak buat business hari ini dalam zaman covid dalam suasana singapore yang bukan murah eh mana-mana uh, supply pun mahal dan yes. sebagainya rental pun mahal dan sebagainya apa nasihat you untuk orang okey for now sekarang pasal tengah sekarang the situation pasal covid ni dia tak menentu tapi pada saya kan aa, memang orang cakap rezeki tu kalau nak ada memang ada lah tapi kadang-kadang kita pun nak kena usaha sikit kita perlu usaha walaupun rezeki tu ada tapi kita punya usaha aa, kalau kita nak buka kedai make sure you got the confident knowledge tak payah ada make sure you got the experience knowledge tak perlu experience mesti nak, nak ada experience hmm. important bang experience how you do the practical ah kau sanggup tak pergi uh, pergi apa turun pergi pasar pergi tu pergi ni kena kotor kena minyak kena panas kau sanggup tak kalau kau nak terus buka kedai you cannot expect hari ni aku buka kedai saya banyak a uh, few kawan-kawan saya saya cakap kau tak boleh hari ni buka kedai kau expect lagi satu dua bulan kau jadi kaya. Kau beli beli private house, kau beli bawa kereta uh, continental. Tak boleh bang. So saya akan bilang juga orang, kau buka kedai hari ini, slowly you learn. Kau buka kedai ini bukan untuk kau jadi kaya. Kau buka kedai ini untuk kau learn. Slowly, panjat tangga pelan-pelan. Then slowly, Alhamdulillah, bila come to the right time, kau dah ada knowledge, kau dah ada experience, everything dah ada. Baru kau akan buat sesuatu akan buat kau jadi kaya InsyaAllah InsyaAllah uh, Husin Terima kasih banyak-banyak Eh, Kerana sudi uh, Berikan kita masa nah, Allah. Tadi kita Allah. nampak Allah. you masak Allah. Hari ini uh, Kita buat uh, Di hari ayah Dan saya rasa Ramai yang uh, dah belajar daripada you. Terima kasih banyak-banyak Terima kasih Assalamualaikum Assalamualaikum